Dua lelaki warga Sierra Leone dan seorang lelaki warga Liberia mengaku tidak bersalah di Mahkamah Stesen Kuala Lumpur atas pertuduhan melakukan rompakan berkumpulan bulan lalu. Mengikut pertuduhan, Patrick Samba, 34 tahun, Ibrahim Jaloh, 36 tahun dan Douglas Daniel Devine, 38 tahun didakwa merompak wang tunai sebanyak $30,000 bersamaan RM130,000 milik seorang peniaga warga Jepun Hiroyuki Azuma, 58 tahun. Perbuatan itu didakwa dilakukan pukul 1.30 tengah hari 9 Ogos lalu di hadapan sebuah restoran di pusat belih belah Mid Valley. Pertuduhan itu didakwa mengikut Seksyen 395 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda atau sebat jika sabit kesalahan. Timbalan pendakwa raya Izalina Abdullah mencadangkan tiada jaminan ditawarkan kerana kesemua tertuduh tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah. Bagaimanapun, peguam bela AR Palaya yang mewakili ketiga-tiga tertuduh mendakwa kesemua anak guamnya mempunyai dokumen perjalanan yang sah namun disimpan oleh ejen masing-masing atau di kolej tempat mereka belajar. Hakim Egusra Ali tidak menawarkan sebarang jaminan yang menetapkan 25 September depan untuk sebutan semula kes.